Aku tipu dia. Ah, wah, oh, bangun, bangun. Di siku aku tak ada apa-apa, tak ada damage. Kebal. Tak ada kotak lah. Nanti betul ke defense ni dapat balik crit chance crit damage je? Yang expect. Kau dapat balik crit damage crit chance je? Oh, sedap lagi. Pening, tak pening, tak pening. Battlefield 1 jom Ben ajak Battlefield. Tak Ben. Ni Sky. Ya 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 ya. Sini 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 sini. Ya. Ya jalan. Jalan lu, jalan lu. Ah, kill di booster shot. Sama tertutup dah sini. Lepak kat mana lah? Okay, mana ni? Atas tu lah, bawah lah, kiri. Bawah mana? Atas lori tu, apa? Lori? Lori bawah tu, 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 tu sana tu. Sini. Ni tak kena risk yang terkontrol. Eh, eh, terbuang pula shit. Haa, tu dia kalau jari tak bedung. Hai sniper ni. Mari tiga sniper. Adib, bit rate kau GeForce stream dia ni. Kau letak berapa? Uh-oh. Oh, jauhnya kau hari. Belakang kau orang. Tembak ke mamat kereta ni lah. Lakak sibuk dia. Mana dia? Kau pakai GeForce ni tu? GeForce Experience ke apa? Haa, Shadowplay tu. Bilik kau letak ke apa? Yang mana? YouTube ke apa ke? Facebook je. Facebook kalau aku tak lupa dah. Tak apa, check je. Facebook kalau aku letak height 4. Height and 4. Bunuh dia serentak ke apa nanti? Kereta letak.
Okay, dah sibuk betul. Ada ulti revive ke? Aduh, lupa pula. Ni pakai sebab apa? Dah. Buka ulti jap, lupa lah. Combo 3 kali cepat tu. Combo pun. Oh god, bako pula. Lagi bawah. Oi, terjatuh. Wah, reclaimer. Boleh share. Kenapa kau nak reclaimer? Tak, kita keluar boleh lah. Bila? Boleh share? Lagi tak keluar. Ya, tapi nak reclaimer. Ya, tu. Boleh. Kedekat orang pakai share ni, api, api tak ada damage tu. Api gemuk tu. Aku tembak. Kau pakai shield tu je kan? Shield, shield tu pun tak ada damage. Kena dengan api tu. Tu macam shield ni kebal api. Kau tak tahu dia boleh, dia boleh ada fire turret ke tak? Set apa pakai? Defense. Dengan ada campur ni ke? High end line tak ada? High end ambil specialize dengan glow. Atau kau nak pakai benda nama tu, beret pun boleh ke? Api pun tak ada apa eh? Tak ada. Immune. Tapi kalau tarik karen, aku rasa kena pula. Aduh, terbakar pula. Dia baru nak letak kereta kontrol tadi.
Oh, ni nanti ni. Lahan-lahan lah. Tunggu. Pecah pintu. Lahan-lahan. Orang pakai ammo KK lah kan. Tak payah. Dia kena on serentak apa ni? Oh. Okay. 1, 2, 3. Yo. Okay, aku suruh bagi. Orang suruh kanan cepat. 1, 2, 3. Eh, ni apa benda? Duduklah ni. Duduklah immunizer. Pergi ke tempat yang tak ada api. Tapi yang dekat dengan kereta bomba tu. Nanti dia spray. Dah pakai shield, boleh pergi mana-mana. Tengok eh, kereta bomba ni tembak aku. Wah, gila tu. Kau pergi dekat, tak apa dia kalau belakang kau. Tembus tu, dinding ni, shield. Ada belakang kau tadi. Saya buat api dia. Gila, flamethrower dia. Tommy, lari. Flamethrower dia bukan sembarangan tu. Duduk sini pakai immunizer, tak payah lari apa. Okay. Eh, tak follow. Kita orang duduk kat sini, tak ada api. Supaya nak menembak. Main duduk sini. Main. Dia ada duduk sini. Dia ada duduk dalam. Sekejap lagi, kereta apa panggil? Active train control baru kena pergi kat sini. Apa orang buat adik? Korang lepak sini eh. Aku try flash enemy. Berat. Tidak lambat ke? Tapi macam dah habis. Oi, jangan pergi dekat sebab aku kan. Benda yang api tu nak tembak tu. Tak ada. Api area mana yang tak terbakar. Sebab ada F. Semua terbakar eh. Bukan dia random, kita tak nampak kawasan yang tak terbakar kat mana. Benda ni berapa kali? Lagi sekali. Oh, kereta bomba tayar tak ada ke? Tak siap lagi tu. Tak siap dia serang kat luar. Wah, bisap motor.
Okay. Cross all the bits, you got the cross. I see two belakang. Oh. Muncul kat situ lah. Tapi kalau heroic tak berani aku. Jom. Ada belah sini pula. Belah sini tak terbakar kot. Sebab tak ada kawasan merah. Oi, siapa yang pergi dekat tu? Tak ada, jauh tu. NPC dia tu. Mak tukar tempat. Sini cuba kau. Ouch. Main api dia. Tembaklah saya, tembaklah saya. Oh, kena tukar. Bukan sini. Merah, merah. Depan sikit. Weh, bukan sini. Oh, kan. Ah. Aduh. Aduh, jangan mati. Okay, aku dah guna skill. Habis, semua area juga terbakar. Atas, tembak atas. Ada sniper kat atas. Kelakar macam tu sniper. Sniper. Okay, satu down. Oh, api. Oh, atas bawah atas. Api dia dalam yeah. Macam dalam cerita Terminator tu. Oh. Matikan T apa tu? T100. T1000.
And tu suka gila tengok kalau dalam filem pakai nitrogen kan. Api-api. Apa bercerita ke? Eh, jaya, clearkan NPC sikit, okey. Ready ni, switch terus ni. Saya switch lah, oh, tak pasal. Kami. Mak api nak main gila. Go sky, cepat. Go kanan, kiri, aku kiri. Satu, dua, tiga. Sojen aku dah stream dah tu. Nak terberak aku main. Kenapa? Terberak sama metod lah. Part 1 je aku buat dulu. Tak apa. Banyak kan live. Asalkan buat je. Tu aku share 7 group tu. Tempat ni muka. Baik ada kisah teman aku main. Kami dah kudung lah kaki dia. Sebab ada dia orang ni teman. Tak mahu aku nak. Muntah pun dia. Saya kutip kaki dia tu tadi. Tu lah punya stapler pula. Macam saving private Ryan lah. Nice. Tak apa lah. Saya buat sampai complete cukup lah. Okay, ada game lain. Home apa ni? Home sweet home. Tak boleh. Ya tu. Nak saya yang macam seram lagi. Yang tu more on go. Ni apa? Home sweet home tu boleh one go tu. Tapi overreact lah sikit. Dikit dan tak payah overreact pun tadi seram. Kejut ni. Ni korang main semua ke? Ada seorang lagi? Penuh. Tengah lagi lepas. Boleh umur dah bawa. Babi lah, aku boleh buat apa, 8 baru. Sekejap aku turun bawah sekejap tengok apa dia. Oi, mampu je. Ada Dustin kat bawah main, Dustin Nora. Mati sebab terbakar. Aku kena pakai, aku kena champion main je. Api. Oh, final main je lama tak kena. Tak pakai lama. Boleh ingat dia kawasan tak kena. Sama kawasan kena buat dia. Pakai tu. Oi, shotgun kelakak tu. Eh, Uber nak main tak? Tak. Uber kat bawah. Oh, dia kenapa? Dengan Dustin Nora kat bawah. Siapa dengan Dustin Nora? Oh, panas. Ada lagi sekali ke sekarang? Ada kan? Kena sampai tu. Sampai dah? Mana barang? Ada lagi. Ada lagi satu. Ada lagi satu sui. Macam ni kalau habis. Tak terbakar. Tu lah, aku gerakan. Tengok dia tak apa-apa ingat. Tunggu barang keluar. Weh, semua terbakar je ni. Belakang ni rumah. Sekejap, letak immunizer. Yeah, yeah. Okay lah. Cik Mary lah dia benda ni. Memang semua tempat terbakar ke apa? Tempat manggang memang. Oh, lupa pula masuk ubat. Baik ada manager. Manager abang.
Abamia. Abamia. Tak boleh ingat nama tu. Aush. Tobi revival. Oh. Orang down kan? Bye, manager dia. Tak nak eh. Ya, aku pergi. Dah. Baik. Wei, tinggal ni, release kan tank. Oh, jom. Korang tembak dia. Ada sniper. Jom mana? Down lagi. Kau tak boleh tekan ni eh? Support station tu? Tak boleh? Support station kau automatic. Tak, yang aku buka ni. Weh, cepat weh kat aku ni. Favor, nak cari tak? Boleh spray belah kanan, Tommy. 1, 2, 3. Aku dengan Ali. Dengan Ali? Tak dapat eh? Mati. Oh, jadi. Wih! Ali mana dia tak masuk sini? Kau kena, ingat kau kena out lah. Dia masuk, dah spawn satu lah kira. Oh, woi. Dia dah masuk dari skor, aku dah tahu. Bajo, kau jangan mati. Perlindungan sekali. Jangan. Oi. Masuk atas dekat kita. Oi. Oh, sudah. Gila lah. Apa yang aku jangan mati? Gila, babi. Susah. Okay, kickers. Atas lah. Ya. Alright. Oh no. Start, balik. Ha? Ya. Weh, pada otak. Dah mula. Tak balik lah. Aduh. Ya, kita orang Malaysia ke apa tu. Tukar sikit je. Zio, kau tukar ni. Immunizer macam kita orang. Tommy, tekan. Ya. 1, 2, 3. What the fuck kena semula? Alamak, Dah ada battle lah, Fi. Immunizer skill apa eh? Masih A lah. Gambar macam aku dengan ni. Aku, Tommy, Sky pakai kotak gambar ubat tu. Ubat tu nyawa. Itu gambar pil tu. Gambar ubat tablet. Okey. Dah boleh kita dah boleh tekan ni. Boleh tekan. Kau nak tekan ke tadi? Kira. Ya. Okey. 1, 2, 3. Alamak, terbakar. Okey. Dan. Tak ada ni? Jalan. Lari, come on.
panjat. Faham dah. Api yang first. Pergi api yang first. Dia bergerak. Saya lepak kat api yang first. Ah, siap sedia duduk kat api yang first. Puas dia dah reda. Marat. Dia satu one time je kan? Start area tu. Ah, one time eh. Twist. Oh, ya. 1 2 3. Tengah. Tepi. Dua belakang orang. First ada tepi. Nak betul kat tepi ni. On. Api. Oh, api. Mana pergi tu? Bakar semua. Mana? Jap. Okey, masuk. Yeehaw.
Atas. Aku nak main hang nak tembak. Oh, meter. Belakang ni, belakang tembak. Tembak hendap mana ki? Belakang, belakang. Ding ke belakang sikit ni dia. Nyawa kau. Kau letak booster shot. Jap. Shotgun kat atas. Lama. Mana kau tak tunggu ni? Tak habis. Ya, lama. Oh. Ya, FK ya. Kau main kat mana? Kau main lah. Tengah main division. Rahmat. Division. Aku ingat siapa panggil nama betul aku. Mana? Last game lah. Oh,
tepi. Oh ni apa ya? First, first. Hui, habis semua. Nakak sniper yang tembak. Oh, Tommy duduk tepat baik je kan? Kena ke? Oh, kena ke? Eh, sniper ni kacau. Nakak tu. Ah, siapa main Battlefield 1? Oh, ada atas. Okay, switch the activate. Apple 1. Kim main Tommy Ahmad ni. Ah, tak pergi boleh lah. Mana? Okay, Tommy. Ya. Tak habis. So, yang gameplay. Yeah, sama-sama. So, 1, 3. Tak ada kot eh. Sini, sini. Memang ada tu orang ni. Ada kin ada satu lagi. Kau balik. Ayah dia jom. Satu, dua, tiga. Okey. Akhirnya. Akhir. Nak bagi tak nak mati. Macam tu tadi mati. Lah malas lah tembak dia orang ni. Tu lah. Eh sakit tu dia orang ni. Kenapa dia orang tak mati sendiri ya? Tu lah. Mati. Mana ada mati sendiri macam Falcon Lost. Oh semua mati. Oh. Senang. Weh aku tak ada peluru ni. Kosong-kosong. Mana kan nak ambil? Ambil lah kot. Belah ni. Aduh. No, jatuh. Nak pakai pistol tak boleh pakai pistol. Yang tepi ni. Oh ni kotak ni. Jangan tak nak terjun bawah pula ni. Secure the area. Abis. Oh belakang abis. Lagi? Alright, abis. Apa dia buat challenging kalau heroic macam mana? Lama inventory full cuma lakak kau. Lama. Wow. Lagi harus ku buang. That's some sick vision right there. Makes me think we haven't heard the last of them. We'll have to keep an eye on the terminal and make sure they don't come back. Okay, settle buat satu kerja. Thank you. Bayar, wait. RM1. Okay, mesti tak bayar lagi tu. Tak bayar lagi tu. Check nama, selai nama. Dia dah lama ni dia habis dia punya membership kena top up balik. Amboi. Orang ni nyebut tu tak pernah bagi orang macam tu. Pandai nak kita semua, orang eh. Sekarang semua tentang duit. Nak beli handbag isteri semua ni. Patah kata sikit.